Projek Desa Mall, inisiatif Kerajaan Persekutuan bagi membantu ekonomi usahawan desa terus catat kejayaan apabila merekodkan jumlah jualan terkumpul sebanyak RM5.7 juta ringgit dan 38,294 unit simpanan stok SKU sehingga 30 Jun lepas. Setiausaha Bahagian Perancangan Strategik Kementerian Kemajuan Desa dan Wilayah KKDW Abdul Kaha Abdullah berkata 4,559 usahawan desa menyertai program ini yang memfokus kepada pemasaran pelbagai produk secara dalam talian di platform e-dagang. Ia diakui para usahawan yang telah menyertai program anjuran Kementerian Kemajuan Desa dan Wilayah itu. Boleh katakan dalam proses pembelajaran untuk kami meneruskan produk ni dalam global, maksudnya dalam internet, Shopee apa semua ni, sebab kami nak interupkan lagi macam mana produk ini nak masuk ke dalam tu, nak memenuhi syarat-syarat apa benda yang diorang minta untuk kami pamer lah produk ni. Mereka memperkenalkan satu peniagaan secara online, iaitu melalui WhatsApp, pembayaran, order dan semuanya melalui WhatsApp jadi. Itu sangat menarik bagi saya dan saya akan cuba untuk belajar yang inilah supaya peniagaan ini boleh dikembangkan lagi, bukan saja di Malaysia, dan harap boleh dikembangkan di luar Malaysia juga. Setiap peserta program pendigitalan usahawan desa diberi pendedahan teori dan praktikal membabitkan beberapa modul antaranya pendigitalan kewangan, pengurusan gerbang bayaran dan akses internet.